Hai guys, selamat datang ke Is Channel. Okay guys, hari ni kita nak buat lagi satu kerja gila guys. Ingat tak dulu kalau kita orang pernah buat kerja gila dekat KFC dengan dekat car wash guys. So sekarang kita nak buat apa Abby? Kita pergi Family Mart. Okay guys, kita nak tetapkan tempat mana kita nak pergi. Kita nak pergi ke Family Mart guys. Kita naik motor kecil dan masa dalam Family Mart tu kita akan tanya beberapa orang teka-teki atau pick up line guys. So jom. Ada motor ni mana? Korang nak ikut tak? Nak pergi mana? Family Mart. Sekejap, kita orang nak bincang dulu. Nak ke guys? Nak. Boleh. Okey, line clear. Pijak ni. Okey dah. Ayo. Satu lagi. Ayo. Oh, kerja gila tu. Tingginya. Korang sampai. Okey guys, sekarang kita dah siap. Barang semua dah siap guys. So kita nak gerak ke Family Mart guys. So jom. Pelik ada orang ni. Diorang nak buat benda pelik. Jom lah kita ikut. Okay guys, mesti korang belum like, share dan subscribe video ni kan? So tekan butang merah guys. Dan kalau korang tengok kat sini, kita orang ada beberapa produk nak dipromosikan. Yang pertama, kambing perap guys. Kalau korang nak BBQ dengan keluarga ke, nak buat perkemahan ke, boleh pakai kambing ni guys. Dan dia tersedia dengan sos sekali guys, macam ni guys. So kalau korang haus, kita ada air. Air dia nama Slurpylecious guys. Air ni dalam dia ada apel. So dia ada macam, kalau orang panggil dia buba, ada pearl dekat dalam ni guys. So kalau korang nak dapatkan semua ni, korang kita orang ada sediakan link kat bawah, korang call guys. So itu je. Sama untuk video balik. Jom. 1, 2, 3, come on!
satu ke? Nombor 1. Ayo kau kuat. Kejap. Rumah. Rumah. Bukit. Okey Kak. Apa benda dia berbukit dan lepas tu dia bergulung? Tak tahu jawab. Kadipong. What? Kadipong yang pada sebab kan dia kembung lepas tu bergulung kat tepi-tepi tu yang kat tepi-tepi. Okay. Kat mana first kali diorang jumpa kentang? Tak. Kat kedai. First kali jumpa kentang. Bau. Jalan Kuala. Salah. Asia. Dekat. Ya. Kat dalam tanah sama macam kentang biasa. Yeah. Okey Kak, kenapa hidup ni ada rumah? Kenapa hidup ada rumah? Jawab. Sebab Sebab nanti kalau hujan kita nak duduk kat mana? lagi. Ada lagi banyak benda. Soalan tiga apa? Ada dua je Nofel, ada tiga. Jom. Bye-bye. Dah, terima kasih Kak. Sudah nak channel. Subscribe channel Pak Is. Pak Is, okey. Macam-macam. Ada air, kat belakang korang ada sushi, dekat sana ada odeng, macam-macam dan macam-macam lagi. Okay guys, kat Family Mart ni yang paling famous ialah oden guys, tu oden. So kalau kita datang kat sini memang kita akan beli oden juga guys. So gitu. Belum, biasa nak beli air. Jom. Air mana? Ni. Tu air. Air green tea ada dua jenis. Satu milkshake, satu lagi ais matcha. Ais matcha air biasalah, abang bancur dengan serbuk. Yang milkshake tu aiskrim. Aiskrim abang tahu susu dengan ais. Ais matcha. Ais matcha Tak abang nanti abang Sekarang kita nak dapat di sini. Jom, ambil air. Bye-bye. Bye. Okay guys, so ni barang kita beli. Kita ada beli sushi, green tea, susu dengan susu prisori. Tu je lah guys. So ada lagi banyak sebenarnya kat dalam. Yang oden kita orang tak beli, aiskrim kita orang tak beli. Ada banyak lagi lah, roti semua ada dalam tu. So ni je produk yang kita beli. So dah, jom beli.